Kita selalu sebut dan dengar perkataan jujur, tetapi apakah yang dimaksudkan dengan jujur? Jawapannya selepas ini. Selamat sejahtera, bertemu lagi kita dalam kelas pendidikan moral tahun 5 bersama saya, Cikgu Zahidi. Maksud jujur ialah lurus hati, tulus dan ikhlas. Sumber daripada Kamus Dewan keempat. Apa? Masih tidak faham lagi? Okey, baik, cikgu akan terangkan. Orang yang jujur ialah orang yang bercakap benar. Hatinya lurus dan orang yang jujur tidak pandai menipu. Itulah yang dikatakan lurus hati, tulus. Seterusnya, orang yang jujur ialah orang yang amanah. Apabila kita dipercayai, kita akan menjaga kepercayaan seseorang itu. Contohnya, apabila kita dilantik sebagai ketua kampung, kita akan menjalankan tugas dengan amanah. Dan akhir sekali, orang yang jujur ialah orang yang ikhlas. Orang yang ikhlas, orang yang tidak mengharapkan balasan selepas melakukan kebaikan. Kita masih lagi dalam nilai kejujuran. Dan tugasan hari ini sangat mudah. Murid-murid keluarkan buku teks. Buka muka surat 92 dan 93. Murid-murid boleh baca dialog di dalam muka surat tersebut. Dialog tersebut mengisahkan tentang Cik Kiong yang jujur dan amanah. Murid-murid boleh baca sendiri bagaimana kejujuran Cik Kiong di dalam cerita tersebut. Okey, kita bincang sekejap. Apakah sikap yang ada pada Cik Kiong? Ya, betul. Yang pertama, Cik Kiong bersikap jujur. Satu lagi, Cik Kiong bersikap amanah. Sekarang, murid-murid pergi ke muka surat 94 dan murid-murid boleh baca kisah Jerry. Kejujuran Jerry perlu dicontohi. Dalam kisah Jerry ini, Jerry bukan sahaja jujur, tetapi Jerry juga seorang yang ikhlas kerana Jerry tidak meminta apa-apa selepas memulangkan telefon bimbit. Okey, selepas murid sudah faham kedua-dua kisah pada hari ini, jawab soalan di Google Form. Dan akhir kata, seperti biasa, selamat belajar.